الله أكبر، إن شاء الله تعالى. Ela foi ouvir. Ela olha bebê. Vamos botar vai. Caramba, isso é fã bebê. Vamos botar. Me. Menino botar. Menino me dizer bem aí. Baharabu é nugu. Menino, menino, põe já samba mamaru chana. Burat não bebê. Ah, sou com teu. Nem o pai quer roda por né. Vai. Aí anga quer roda por sem que se. Apa yang henti masa-masa? Bukan. Alangkah jauh tu. Eh mana pencuri? Insya Allah. Mohon sabar lah. Nampak faham konsama. Untuk membujang sabar mursyidkan. Buah dan wende. Allah nabiyamu. Asyana barke. Abu Nurmi bin barke. Nampak ada Nurmi lu. Asuruh dah pulau tu. Jangan anda berulang dengan pohon lewut tu. Pakripen ini, pakripen lah bahaya lewut tu. Sama sama sakar, sama sawan lah tuan. Yang lewut tu, dah keluar. Jangan kan. Kan ada pusing sini ada auto yang kau nak lewat tempus. Kau buat sini nombor di sana. Nombor mana tu? Insyaallah. Sekarang saya cakap apa?